Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Dah lama saya tak bagi sharing. Kadang-kadang sharing tu sebenarnya untuk tujuannya untuk ingatkan diri sendiri. Dan bila dah ingatkan diri sendiri, rasanya tak salah kalau kita sama-sama share. Bagi memastikan orang kata apa yang kita nak tegur diri kita sendiri ni, semua orang pun dapat sekali, dan jangan repeat the same mistakes that I have done lah. Itu antara sebabnya, antara salah satu alasan yang saya buat sharing juga. Okay, sebab kita ni manusia ni tak lepas daripada kesilapan. Dan bila kita ni manusia ni, hakikatnya kita adalah hamba Allah. Dan bila kita ni hamba Allah, dan Allah memang suka kalau manusia ataupun hambanya memohon keampunan daripadanya. Dan itu yang kita terlupa setiap kali. Bukan you all, saya. Okay, we are talking about myself. So bila kita lupa yang kita nak mohon keampunan pada Allah tu, cara paling senang ialah terletak pada kekuatan zikir ni, iaitu Astaghfirullahalazim. Jangan lupa zikir tu. Cuba tengok maksud dia apa. Saya bukan ustazah, tapi kadang-kadang kita terlupa one simple zikir can lead you everywhere. Itu salah satunya lah. Okay, sometimes benda-benda macam ni perlu diberikan, orang kata mungkin peringatan semula pada diri sendiri dan juga yang lain. Okay, sharing kita hari ini, bila sakit. Sebab diri ini diuji dengan sakit. Okay, mungkin nak share sedikit how actually kita ni sebagai seorang wanita, untuk rasanya semua wanita yang bergelar ibu sudah semestinya memegang satu kuasa yang kita panggil kuasa ibu, superpower, super mom. Okay, so dia kalau anak dia sakit, dia pastikan suapkan anak dulu daripada diri sendiri. So which is true kan, kita memang apa-apa pun, alah anak aku sakit, anak aku kena sihat, kan. Tapi tak sedar ni diri kita ni pun sebenarnya perlukan perhatian. Okay, so sebelum kita berbicara pasal sakit ni dulu, kita bicara pasal kenapa kita kena jaga diri kita sendiri. Kenapa kita kena jaga diri kita sendiri? Sebab kalau boleh, kita tak nak sakit. Senang aja ceritanya. Sebab kita tak nak menyusahkan diri kita sendiri. Itu ceritanya. Jadi bila kita sendiri, diri sendiri ini sudah sakit, maknanya kita terlupa untuk jaga diri. So bila kita terlupa untuk jaga diri ni, masalahnya ialah kita pun tak tahu punca mana. So biasanya kalau yang melibatkan wanita berkejaya ialah kerja, kan. Kalau kat rumah tu rasanya dah biasa dah, kan. Dah rutin dah. Tapi kalau yang suri rumah, biasanya dia puncanya daripada rumah, sebab dia seharian di rumah. So apa-apa pun mencari punca bila dah sakit, itu perlu. Contohnya bila sakit perut, makan apa tadi, kan. Makan apa tadi, itu sakit perut. Kalau demam, ada berjumpa dengan sesiapa tak? Sekarang ni kan musim demam, influenza, virus, viral fever, kan. Okay, so kat mana kita punya environment tu? So punca tu perlu. Tapi bila dah tahu punca, stop dekat situ dan kita cari macam mana kita nak sembuh. So bila wanita ni kadang-kadang dia terlupa. Apa yang dia terlupa ialah dia terlupa untuk jaga diri sendiri. So itu kita tak nak tu. Kita nak wanita ni dia jaga diri sendiri. So make sure that you should be able to take care of yourself, right? So sampai you boleh bangun dan jaga anak, InsyaAllah kalau anak tu ada orang jaga, boleh. Tapi kalau anak tu tak ada pun, macam mana pun you suap kat anak, you must make sure that you suap diri you juga. Okay,
Tu sebab tu pentingnya circle of friends, circle of family members, circle of everyone yang dekat environment you yang sama-sama mengingati. Bukan mudah untuk kita buat semua benda tu sekali bila kita sakit, tapi yang penting kita kena pastikan bahawa kita tahu yang kita nak jaga diri kita. Kita nak pastikan, tahu bila demam, satu benda pun tak boleh nak makan. Cara paling mudah, kalau ini style saya lah, tak tahulah betul ke tidak kan, demam memang dah sah-sah. You nak makan pun tak boleh, saya akan ambil 100 plus, buang gas dia, campur dengan air, minum. Memang tak boleh nak makan apa. Okay, so what you can do ialah bila you dah buat tu, you tambah energy kat badan you dan you can focus on your kids. Okay, so then selain daripada tu, bila kita lupa ni sebenarnya, bila kita sakit ni sebenarnya, ya Allah ya Rabbi, doalah banyak-banyak, serahkan diri pada Allah kan, cuba sedaya upaya, solatlah selagi boleh, dan doa pada Allah, ya Allah ya Rabbi, masa ni lah you doa lah, minta lah macam-macam, sembuhkan. Of course lah you akan minta you sembuhkan family you, nak beranak you, jaga the circle of your family members, jangan terkena dengan sakit musibah ni semua. Okay, apa lagi, you minta apa yang you nak, minta aja. Biasakan bila sakit ni kita sebenarnya serah diri pada Allah. Konsep tawakal tu kan, kita memang serah diri pada Allah. Ya Allah ya Rabbi, sakit ni datang daripadamu dan Engkau juga yang mampu menarik balik sakit ini kan. Minta je apa-apa daripada Allah kan, and then serah dirilah. Senang untuk saya cakap, tapi bukan mudah untuk buat. So kita kena practice, makes perfect. So bendanya kecil, tapi kalau boleh, bila sakit ni, sayang diri dulu, tengok keluarga, dan bila sakit jangan lupa doa banyak-banyak. Rugi besar wanita ni bila dia sakit ni, dia terlupa nak doa. Okay, I've been there in that phase. Saya pernah kerugian sekali. Allahu Akbar, Allah je tahu betapa ruginya saya. Okay, in a very worst situation, tapi saya terlupa. And then since that, I've learned my mistakes. Okay, so I would like to share this. Okay, bila kita sakit ni, kita doa banyak-banyak. Sedikit sebanyak lah kan, you akan dapat sedikit tenang. Itu je yang penting. Okay, kita ni wanita, kita nak pastikan yang jalan kita mudah. Okay, kalau pegang status isteri tu, kita nak kata dapat apa yang patut kata daripada suami tu, keredaan kan. Senang jalan sikit. Kalau yang mana belum berkahwin, InsyaAllah bila sakit ni, masa ni lah doa macam-macam kan. Nak minta jodoh kan, nak minta jodoh yang baik, nak kata lindungi keluarga, macam-macam boleh buat. Dan untuk yang berkejaya, minta supaya selamatkan kejaya tu sendiri kan. Dan untuk yang suri rumah, supaya dimudahkan urusan, boleh didik anak, macam-macam boleh minta doa. Kita wanita, insyaAllah kita ni istimewa. Okey, sekian, terima kasih. Assalamualaikum semua. Jumpa lagi. Jaga diri tau.